Taban kita bangunkan, bina kota, bina insan. Dari budi jadi budaya, bina asas kemampanan. Pada hari ini, Majlis Gala Sambutan Bulan Kebangsaan Tahun 2023 peringkat KPWKM telah diadakan. Sebagai salah satu pengisian sambutan Bulan Kebangsaan Tahun 2023 peringkat KPWKM, selaras dengan tema sambutan Hari Kebangsaan tahun ini, Malaysia Madani Tekad Berpaduan Penuhi Harapan, KPWKM committed dalam usaha menggelorakan semangat cintakan negara dan patriotism dalam kalangan warga KPWKM. Pelbagai program telah diatur sepanjang Bulan Kebangsaan bermula dari 1 Ogos 2023 sehingga 16 September 2023. Sambutan Bulan Kebangsaan tahun 2023 peringkat KPWKM telah dilancarkan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Nancy Shukri, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat pada 8 Ogos yang lalu. Pelbagai aktiviti telah dilaksanakan susulan itu seperti penyediaan bendera mural tapak tangan warga KPWKM, pameran kemerdekaan yang bertemakan Segulai Sejalai, program Langkah Kasih Merdeka KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual, pertandingan keceriaan kemerdekaan antara aras dalam bangunan KPWKM, pertandingan persembahan patriotik Kasih Merdeka KPWKM, lawatan kemerdekaan ke Muzium Tentera Darat Port Dickson dan banyak lagi program-program yang telah dirancang dan diaturkan sepanjang bulan ini. Diharapkan semangat berkobar-kobar pada hari ini di kalangan warga KPWKM berkekalan dan diterapkan dalam melaksanakan tugas harian. Selamat menyambut Bulan Kebangsaan tahun 2023. Bina asas kemampanan, kesejahteraan masa depan.